Okey, kita ada tujuh. Okey, kita ada tujuh shell kat sini. So ini, okey, ni adalah group 1, group 2. Ni group 1, group 2. So kat sini dia ada 10 lah kat sini. This is transition metal. Okey, group 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey. So yang ni kita just abaikan dulu yang transition metal. Okey. Kita just fokus kepada yang blok S dan juga blok P lah. So ni group 13, group 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okey. So kita pun buatlah ni. 4, 5, 6 dan 7. Okey. So untuk yang period 3 sahaja dia start dengan, sorry, period 4 eh. Period 4 dia start ada transition metal. Period 3 period 3 dia ada block S dan block P sahaja untuk period 3. Period 2 pun sama, dia masih ada block S dan block P. Dan period 1 kita cuma ada satu ni sahaja, which is helium lah. So this is the periodic table. Ni group 13, 14, 15, 16, 17 dan 18. Okay. So SN, macam mana kita nak tahu dia adalah valence electron dia berapa? So yang ini awak kena tengok kepada least constant. Okay, ada tak least constant eh? List constant, alamak. List constant saya dah bagi dalam tutorial table of relative list constant. Okay. List of constant ni. Okay, so awak kena check balik, tengok balik. List constant ni SN. SN duduk di mana? So, SN adalah stannum. Mana SN ya? Dekat bawah. Ke bawah, madam. Bawah SN. Bawah? Tin tu. Tin. Bawah tin. Okey, SN. Ah. So dia punya nilai proton number dia adalah 50 kan? So memang susahlah awak nak buat electronic configuration 1s2, 2s2 sampai 50. So susah. So awak buat macam ni. Dia sebenarnya start daripada proton number nombor 1 kat sini. Saya tukar. So nombor 1 kat sini, ni nombor 2. Ni nombor 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20. Sekejap. Ni ada salah ni, salah. Salah, salah, salah. Eh, salah, salah, salah. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sebelas, dua belas. Okey. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, so kita akan tulis 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Dan 50 berada di sini. So SN berada di sini lah. So dia berada di group 14. Maka SN sebenarnya dia ada 4 valence electron. Ha, macam itulah nak kena buat.
So, andai kata awak kena sit for PSPM untuk subjektif ni, so awak kena sebelum start exam tu, bina terus periodic table ni. Okay, maksudnya nanti bila dah nak jawab soalan, terus buka kepada lakaran periodic table awak ni lah. Faham ke tak faham? Kalau awak malas nak hafal yang ni pun tak ada masalah. Awak boleh kira lah. Oh, contohnya sulfur. Sulfur, kiralah. Tengok balik kepada list constant, dia duduk kat mana. Oh, dia ada 15 kan, sulfur. So, sulfur 16. So, kiralah. So, dia akan duduk kat sini. Group 16. Macam tu. Okey ke tak okey? Faham ke tak faham? Mary. Ya. Yeah. Kiranya kalau exam tu dia memang tak bagi periodic table lah. Memang tak bagi periodic table. Dia hanya bagi list constant sahaja. Bagi periodic table senanglah. Mudah sangatlah kerja awak kan. Okay. Okay, ada. Okay ke tak? Okay, faham ke tak faham ni? Faham, madam. Faham, madam. So, saya teruskan. Okay, CL. CL, okay, dia ada dalam kat sini. So, dia ada 7 valence elektron lah. So, since that dia ada 3. So, 7 darab 3, 21. So, total dia adalah 25. Dia ada negative 1. So, dia kena tambah 1 lah. So, dia akan jadi 26. Okay. So, lepas tu, ini adalah step yang pertama. Step yang seterusnya kena buat apa? Step seterusnya kena buat apa? Kelas. Draw. Lukis. Ah, draw lah. So, siapa akan jadi central atom sekarang? SN. SN akan jadi central atom. So, of course lah, CL akan jadi terminal atom. Okay. So, kita dah guna 2, 4 dan 6 elektron. So, kita tolak dengan 6 lah. So, tinggal 20. Okay. Lepas tu, step ketiga. Letak elektron valence. Kita completekan elektron pada terminal atom. So, kat sini dah ada 2. So, 4, 6 dan 8. So, kita kena tambah 6 lah dekat terminal atom tu supaya dia octet. Sebab terminal atom dulu kita kena make sure dia octet. Okay. So, 6 kat sini ada 3 atom untuk terminal atom. So, 6 darab 3 dah jadi 18. So, kita baki 2. So, baki 2 ni kita nak letak kat mana? Central. Okay. Baki 2 ni kita akan letak di central atom. So, kita boleh calculate balik lah. Dia ada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Total dia samalah 26. So, since that dia ada charge dekat sini, so kita kena letak bracket ada negative charge dekat luar. So, this is the structure for SNCl3-. Okay. So, dia sebenarnya dalam chapter 4 ni, okay, dalam chapter 4, kita start dengan Lewis structure tau. Selepas kita belajar Lewis structure, kita akan tentukan the molecular geometry. Kalau untuk Lewis structure, awak tak kisah nak lukis macam-macam mana pun. Okay, tak kisah bentuk dia macam mana. Lepas ni, kita akan belajar molecular geometry, dia ada shape dia. Bukan boleh lukis ikut suka hati macam ni. Okay, dia sebenarnya SNCl3 kena lukis begini. Ini adalah shape dia yang sebenar. Tapi tak apalah. Nanti kita akan belajar dalam 4.2 nanti. Okay. Molecular geometry. So, daripada molecular geometry shape ni, kita nak tentukan polarity. Kita boleh tentukan polarity. Okay. Dan daripada polarity, kita boleh tentukan orbital overlapping. Orbital overlapping dan juga intermolecular forces. So dia ada banyak deretan ni. So katalah awak salah Lewis structure kat sini, automatic molecular geometry salah, polarity salah, orbital overlapping salah, of course lah semua salah. Okay, kalau katalah yang ni betul, molecular geometry yang salah. So automatic polarity habis semua salah. So sebab tu Lewis structure ni adalah basic. Yang saya kata tadi, yang bila PSPM,
soalan chapter ni yang membawa kepada 20 markah. Markah yang sangat besar lah. Okay. So kita tengok soalan yang kedua, CO2. Okay. Soalan kedua, CO2. So first kita buat dia punya valence electron dulu. So carbon berada di sini, group 14. So dia ada 4 valence electron. Oksigen kalau kita tengok kat sini, dia berada di group 16. So dia berada 6 valence electron. So ada 2 atom, so darab dengan 2 lah. So 4 tambah 12 akan jadi 16 elektron. So tak ada charge, tak perlu tambah dan tak perlu tolak. Okay. Lepas tu kita nak buat dia punya drawing. So carbon, oksigen macam ni lah. Okay. So kita akan tolak dulu dengan 4 kat sini. So tinggal 12 kat sini. Dan completekan dia punya terminal atom mesti octet. So 6 darab 2, 12. 12 darab 12 habis. So tiada baki elektron yang kita perlu letak pada central atom. Kemudian kita kena check sama ada semua elemen dah complete octet ataupun belum lah. So kalau kita tengok oksigen, untuk oksigen sebelah kiri dan oksigen sebelah kanan ni, kedua-duanya dah octet 8. Tapi carbon yang tak octet. So kalau dia tak octet, kita kena buat apa? Kalau tak octet, kena buat apa? Bond. Bond. Ni. That is remaining electron. Okay, ni set keempat ni. Check whether the central atom achieve octet or not. Kalau tak octet, kena form double or triple bond ni lah. So, kita akan ambil yang dua ni pindah ke sini. Yang dua ni pindah ke sini. Okay. So, dia akan jadi carbon yang ni yang asal tadi. Okay, dia ada 2, 4. Yang 2 ni dah bawa ke sini. So, kita jadikan dia double. Yang 2 ni pula bawa ke sini, jadi double. Okay, ini ada 1. Katalah awak tak nak bawa 2-2. Awak nak bawa 1 sahaja. Sorry. Saya nak bawa 1 sahaja. Maksudnya, ini bawa kat sini juga. So, yang ni saya tak nak usik apa-apa. Boleh juga dia akan jadi CO yang ni. Okey, yang ni dia akan jadi, yang ni bawa kat sini, dia akan jadi double bond kat sini. So tak ada dah lah elektron kat sini kan? Okey. Lepas tu yang ini pula dia bawa kat sini, jadi double bond. So yang tinggal yang ni je lah. So yang ni kita lukis. Boleh juga. So kalau kita tengok kat sini, dia ada 2, 4, 6 dan 8 untuk oksigen. Karbon ni dia ada 2, 4, 6 dan 8. Oksigen ni dia ada 2, 4, 6 dan 8. So boleh juga. Awak buat yang ni betul, yang ni betul. Dua-dua betul. Faham tak faham? Faham. Faham. Okay. Kalau yang dot yang lebih tu, kita boleh letak kat mana-mana pun. Kita memang letak kat mana-mana. Okay. Tak kisahlah sama ada awak nak letak kat sini boleh. Awak tak nak letak kat sini, maksudnya awak nak letak kat sini, boleh juga. Tapi jangan letak kat sini lah pula. Yang tu salah lah. Okay. Okay, so kita tengok soalan yang ketiga adalah O3. So soalan ketiga O3, so samalah 6 darab dengan 3. So kita dapat 18 kan. So yang ini tak ada central, tak ada terminal. So O akan jadi central, O juga akan jadi terminal. So kita tolak dengan 4 lah yang ni. Okay, 4. So 18 tolak 4, 14. So kita completekan 6 kat sini. So tolak dengan 12 lah. So baki 2. So baki 2 kita akan letak di tengah. Okay, so check. Central atom ada 2, 4, 6. Tak cukup octet. So tak cukup octet, kita buat apa? So kita akan padam, akan jadi double bond kat sini. So now central atom pun dah cukup octet 8. Jangan lupa padam eh. Ada orang dia buat kat sini lagi. Dia tak padam. Dia tambah aja. So yang ni dah salah. Sebab apa? Sebab dah jadi 2, 4, 6, 8, 10. Mana boleh ada 10 elektron? Kita kena ada 8 sahaja octet. Octet rules kan? Okay tak okay?
Okay. Saya nak pergi laju-laju je ni. Okay, kita tengok pula kepada SO2. So, SO2 sulfur 6, oksigen 6 kali 2, 12. So, total ada 18. S akan jadi central, O akan jadi terminal. So, tolak dengan 4 lah. So, dah guna 4, dia akan baki 14. So, kita completekan terminal atom. Ada 6, so ada 2 atom, so 12 lah. So, baki 2. Baki 2 kat sini. So, kalau kita tengok central atom tak cukup octet. So, kita kena buat apa? Form this double bond lah. Okay. Okay, next adalah SO3. Nak tulis kat mana pula ni? Sekejap. SO3 and O2 plus. Okay. SO3. Ni soalan kelima kan? Soalan keenam. NO2 plus kan? Soalan tujuh. NO3 minus. Soalan lapan apa eh? POCl3. Okay. So kita tengok soalan yang kelima. S ada 6. Oksigen ada 6 kali 3 lah. Okay, dia akan jadi 18. So dia akan jadi total 24 elektron kat situ. So sulfur akan jadi central, oksigen akan jadi terminal sebab oksigen ada 3 kat sini. So kita dah tolak, nak tolak berapa kat sini ni? Nak tolak berapa? 6. Okay. So kita tolak 6, tinggal berapa? 18. Okay, akan jadi 18. So lepas tu nak buat apa? Kira elektron dekat terminal. Okay, tengok dekat terminal. So, ada 6. Okay, 6. So, tolak berapa? 18. Tolak 18. Habislah. Tapi, sulfur tak cukup octet. So? Double bond. So, dia akan jadi double bond lah. Tak kisah. Pilih je mana-mana. Nak pilih oksigen ni boleh. Nak pilih oksigen ni boleh. Nak pilih oksigen ni pun boleh. Tak ada masalah. Tapi dia akan jadi salah satu ni akan jadi double bond. Okay. So kat sini semua dah cukup octet lah. Okay, soalan 6. Encik saya je bercakap. Saya rasa saya nak panggil orang lah pula. Saya nak panggil Muhammad Hanif. Okay, NO2 plus. Ajar saya macam mana nak buat? N 5 5 elektron. Okay. O 12. 6 darab 2, 12. Lepas tu 17. Lepas tu tolak 1 kan 17. Buat dia punya N. Buat N. Look at N. O tu? Dia punya terminal O. Okay. So nak dia punya tolak 4. Tolak 4 tinggal 11. 11, 6 tolak 4, 11 ya? Dah. 6 tolak 4 berapa? 12, 12. 2, 2. 12. Lepas tu? Lepas tu kira terminal, semua ada 12. Ni ada 6 kat sini. Kita akan letak. So tolak 12. Habislah. Nak tinggal macam tu je ke? Dah siap ke belum ni? Kena buat double bond. Kat mana nak buat double bond? Dua-dua. Okay. So kalau pindah yang ni ke sini, yang ni ke sini akan jadi double bond lah. So dia akan jadi O double bond kat sini. So yang tinggal ada 4 saja. Yang ni je lah yang tinggal. Okay, yang ni tak guna. So kita tak guna, kita salin balik. Yang ni betul ataupun awak nak pindah dua-dua sekali pun boleh juga. Dia akan jadi triple bond. O ada satu, O ada macam ni. Pun boleh juga. Both is correct. Nanti kita belajar the most plausible structure. Nanti kita boleh pilih yang mana. Tak apa dulu. Takat ni dua-dua ni dia terima. Okay.
Thank you, Hanif. Okay, soalan 7. 7 NO3 minus. Madam, tak payah awak cas ke? Thank you, thank you. So, ada charge plus kat luar. Okay, saya nak panggil Jannah. Jannatul Atikah. Sorry, madam. Okay. And? 5. 5. O, 6. 6. Darab 3, 18. Darab 3, 18. Total? Total 23. 23. Lepas tu kena tambah dengan 1. Tambah 1, 24. Lepas 24. Tu? Lepas tu, N jadi central. N jadi central. O jadi terminal. Oh, ada 3. Lepas tu, nak tolak berapa? Tolak 6. Tolak 6. Tinggal berapa? 18. Tinggal 18. Lepas tu? Lengkapkan terminal atom punya. Okay, so kat sini ada 6 kan? So, berapa? Tolak 8. Sekejap. Tolak? 18. So, tak ada. Dah siap ke? Belum. Kena buat double bond. Satu mana? Double bond dekat. Okay. So, kena padamlah satu ni. So, kita form double bond kat situ. Dah siap ke? Tambah charge negatif satu. Okay. Tambah charge negatif satu kat luar. Okay. Okay. Last soalan 8 adalah apa yang tadi? Okay. POCl3 tak? POCl3. So yang ni saya nak panggil Muhammad Farhan. Ada, ada. Okay. Bagaimana? P5. P5. O6 sebab ada satu je. O6. Cl group 7 tapi kena darab 3. Okay. So dapat? Total up 3. Berapa? 32. 32. Okey, lepas tu nak pilih siapa jadi central ni? P, madam. Kenapa awak pilih P jadi central? Dia makin ke belakang. Makin ke belakang. Lebih elektro. Lebih elektro positif. Negatif. Ha? Elektro positif ke elektro negatif? Elektro positif. Apa dia Farhan? Dia more elektro positif. Macam mana nak tahu more elektro positif? Okay, more elektro positif. Elektro positif adalah yang saiz dia besar ke yang saiz dia kecil? Farhan? Besar. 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 Okey, saiz dia besar lah. So kalau kita tengok dekat sini, kan libet sinof ne nam gal six klar kan? So P duduk di sini. O duduk di sini. Cl duduk di sini. So confirm lah kalau O ni out lah sebab dia duduk period 2. Dia paling kecil. So, antara P dengan Cl ni lah. So, P dengan Cl, kita tahu across the period, size makin besar, makin kecil. Across the period, size makin besar, size makin kecil, kelas. Size makin kecil. Bila across the period, so Cl ni lagi kecil, P lah yang paling besar. Sebab tu P dipilih sebagai central atom sebab dia more electropositive. So automatic Cl ni akan jadi terminal lah. Okay, lepas tu Farhan? Lengkapkan setiap dia punya terminal tu dengan elektron. Berapa? 6. Okay, so 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Kat sinilah. Okay. Okay, so 32, dah nak tolak berapa?
32 ni nak tolak berapa dulu? Tolak 8 dulu. Okey, tolak 8 dulu, tinggal 24. 24, lepas tu nak tolak? Tolak 24. 6 darab 4, 24. So habislah. Lepas tu, siap dah ke? Double bond. Double bond. Double bond kat mana? 1, 2, 4. Tak payah dah, madam. Siap. Siap? Sure? Tadi nak buat double bond? Kenapa nak letak double bond? 1, 2, 3, 4. Hmm. Sure tak ada double bond ni? Sure, madam. Kenapa? Sebab dah outpack. Okay, sebab dah outtake semua. Ada yang tak faham tak? Okay ke tak okay untuk Lewis structure ni? Okay, madam. Okay tak okay? Siapa yang tak okay? Okay. So, saya nak panggil beberapa orang lah bersedia. Are you ready? Saya nak panggil ni. Okay, tadi ada 8. So, kita continue dengan soalan 9. Soalan 9, saya nak H2O. Amirul Khairi, bagi celik mata sikit. H2O, Amirul Khairi. Amirul Khairi ada tak? Haa, bergerak-gerak tu. Ada. Haa. So, first macam mana nak buat? Tahu dia punya valence elektron. Berapa? Okay. So hydrogen? Hydrogen 1 darab 2. Okay. 1 darab 2. 2. Lepas tu? Oksigen grup 16 dia ada 6 valence. Okay. So? Tambah jadi 8. 8. Lepas tu siapa jadi central? Oksigen. Kenapa oksigen jadi central? Sebab saiz dia lagi besar. No. Kalau ikutkan hidrogen saiz paling kecil, dia duduk period 1. Betul lah. Oksigen saiz dia besar. Satu lagi. Hidrogen dia tak boleh jadi central atom. Jadi central. Sebab dia duplet. Nampak je hidrogen, dia memang akan jadi terminal. So OH ada 2 lah. Betul? Betul. So nak tolak berapa ni? Nak tolak 4. Okey, tolak 4. Tinggal? Tinggal 4. Tinggal 4. Lepas tu? Isi dekat terminal tu. Isi ada dekat terminal? Dekat hidrogen. Isi dekat hidrogen? 4. Lepas tu kita tahu yang ada satu oksigen ni dia tak cukup, oktet. Kita buat double bond. Haa? Kita dah jumpa dah. Ni ada 4 je ni. Nak letak kat hidrogen. Nak letak kat hidrogen macam mana eh? Hidrogen dah tu kan. Letak dekat ni, oksigen. Letak dekat oksigen. 4 ni nak letak dekat oksigen, sure? Sure. So ada 4 kat sini lah. Betul? Ada 4, betul. So macam ni, boleh ke hidrogen ada 2 je? Amirul Khairi, boleh ke hidrogen ada 2 je? Boleh. Kenapa? Dah sampai duplet. Sebab hidrogen dia duplet sahaja. So kena buat double bond ke dekat oksigen ni? Tak payah. Kenapa? Sebab nanti dia hidrogen tu dia dah tak jadi duplet. Dia nak kena duplet. Okay. So dah cukup dah ni 2, 4, 6 dan 8. Okay. So bila nak buat double bond, kita tak boleh kacau pada central. Kita akan ambil elektron pada terminal untuk form double bond. Contohnya macam tadilah. Mana? Contohnya, jap. Saya takut awak confuse ya. Tadi kan O3 ni kan ni. O3 ni nak form double bond, tak boleh kacau yang electron pair ni. Kita akan ambil electron pada terminal untuk form double.
Okay. Jangan awak ambil yang ni pula form ni. Salah. Okay tak okay? Okay, now kita continue pula dengan okay, ni soalan 9. Soalan 10. Apa ya? SnCl3 minus CO3 2 minus. Saya nak panggil tadi saya dah panggil ni kan, Alif Haika. Muhammad Alif Haika. Ya, yeah, madam. Okey. Macam mana? Kira elektron dulu. C ada 4. Okey. O ada 6 darab 3. So? 18, 19, 24. Okey. 24, lepas tu kena tambah pula 2 sebab ada charge 2 negatif. So jadi 26. 26. Okey, so lepas siapa jadi central? Central jadi C sebab lebih elektropositif. Okey, lepas tu terminal ada 3. 3. Okey, tolak? Tolak 6. Tolak 6, tinggal 20. Lepas tu octetkan yang O, CJ. Okey, octetkan O. So kita kena tambah 6 kat sini lah. Lepas tu tolak berapa? Tolak 18. Tolak 18 tinggal? Tinggal 2. Ya. Yeah. Bukan katanya 22 je ke? 18 tambah 4. Ha? 18 tambah 4, 22. Ha? Oh, saya pun salah kira. Kalau awak salah kira tak apa. Nanti katalah tak apa, kita teruskan. Tak apa, kita teruskan tadi kan. Tambah 2, 26. So dia tadi tolak 6, 20 kan. Tolak dengan 18 kan. So baki 2 kan. Okey tak apa, teruskan dengan kesalahan tu. Nanti kita boleh detect sama ada kita salah ke kita betul. Okey, dia ada baki 2 kan. Ada baki 2 letak dekat central C tu. Okey, baki 2 letak dekat central. Okey, kena ingat. Bila awak nampak karbon, karbon tak akan ada lone pair. Bila nampak karbon, karbon tak ada lone pair. Selain daripada karbon, dia ada lone pair. Oksigen ke apa ke, daripada sini kita dah nampak dah dia salah. Okey, so kita kena calculate balik semula semua ni. Maksudnya dia salah lah kat sini. So awak kena check balik, kena kira balik. Tak pun awak boleh check. Kat sini ada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Sebab awak dah kira total 26 kan. So memang salah lah kat situ. Sekejap. Okay. So yang kat sini tadi 22. So tambah dengan 2. So 24. So nak tolak berapa yang ni? Tolak 6. Tolak 6 tinggal jadi 18 lah. So 18 habislah. Habis. Okay. Lepas tu settle dah ke? Haa, dah settle. Belum. Satu kena buat double bond. Dekat mana? Okay. So kita kena padam salah satu untuk jadikan double bond kat sini. Dah. Settle dah? Dah. Dah cukup C tu dah octet. Okay. Betul kelas? Dah settle ni? Ada charge. Dia kena ada charge dekat luar. 2 minus. 2 minus. Okay. Kalau tak letak charge dekat luar, so dia kira salah lah. Okay. So saya rasa okay kot untuk Lewis structure ni. Boleh eh? Yang ini basic sahaja. Basic Lewis structure. Selepas ni saya akan bagi video untuk yang exception of octet rules. Yang mana ada expanded dan juga incomplete octet. Okay. So awak tengok dulu video tu. Lepas tu tengok kepada tutorial. Tutorial chapter 4. Okay, awak, lepas awak tengok video tu, awak dah boleh jawab tutorial ni.
Eh, ni dah masuk formal charge. Ya. Ah, ni. Boleh buat practice question 4. Ada banyak soalan ni. Ada 2, 4, 5, ada 10 soalan. Okay. So, buat practice 4 dan juga practice 5. Ah, practice 5 pun dah boleh buat. Okay. Ada apa-apa soalan sebelum kita stop? Madam, practice question 4 tu. Ha? Macam mana nak comment on unusual features of the structure? Macam mana nak comment on any unusual features tu? Sama ada dia octet ke, dia incomplete ke, ataupun expanded octet ke, ataupun odd number of electron. Awak tengok dulu video, awak kena state lah sama ada yang ni nak nak comment tu sama ada octet, sama ada incomplete octet. Tadi yang kita belajar tu cuma octet sahaja eh. Kita tak belajar lagi incomplete, expanded octet dan juga odd number of electron. So dia ada yang ni benda barulah awak belajar. Okay, dia tak semestinya octet 8. Tapi dia ada pemilihan elemen-elemen tertentu sahaja yang akan undergo incomplete, expanded dan juga odd number of electron. So awak tengok video saya, awak fahamkan dan buat structure untuk setiap ni dan komen, komen macam tu je lah. State sahaja octet rules tu apa. Okay? Ada soalan lagi? Tak ada. Okay, so kalau tak ada apa-apa, thank you semua. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, sama. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Sama. Madam. Yes. Saya ada soalan pagi itu exercise nombor 9. Exercise 9? Ah, yes, 9. Question 9. Awak dah buat sampai exercise 9 dah? Bukan. Tadi yang discuss punya extra exercise. Oh, soalan 9. Ya, ah, yes. Soalan 9, okay. H2O. Kenapa? Ah. Yang tu long pair of oxygen tak perlu letak atas bawah. Oh, boleh je nak letak O kat sini. OH ni nak letak atas, nak letak bawah boleh. OHH macam ni. Nak letak sini boleh, nak letak sini pun boleh. Tapi dia mesti duduk berdua-dua. Dia tak boleh lah awak nak letak ada empat baki tadi kan. Saya nak letak tiga kat atas, satu kat bawah. Ah, yang ni salah. Okay. Dia mesti berdua-dua. Okay, Weni? Okay. Thank you, madam. Okay. Lagi? Madam, kalau yang expanded octet tu dia tiga, tiga dan ke bawah ke? Ke bawah tiga, tiga period? Tiga bawah dan ke bawah. Period tiga, period empat, lima, enam dan tujuh. So, period dua tak akan berlaku expanded octet. Saya dah bagi ke video tu eh? Dah, dah, dah. Oh, saya dah bagi dah? Dah. Okay. So, awak dah buat? Maknanya kalau expanded tu kan ada lebih elektron macam dah tolak nanti dia ada lebih dua. Contoh ada dua. Lepas tu tambah. Tambah dekat sentral dia kira macam tu je lah. Macam tu je lah. Okay. Oh, saya dah bagi eh video tu. Sepatutnya boleh buat dah lah ya. Okay. Tak apa. Thank you, madam. Okay, sama. Thank you, madam.